Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Imam Al-Alama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semoga Allah Taala Murahmatinya merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Lindungilah diri dengan takwa. Wahai gulam, lindungilah dirimu dengan takwa. Jagalah batas-batas syariat dan tentangi yakni lawan selalu jiwa, hawa nafsu, syaitan dan teman-teman jahat. Seorang mukmin sentiasa berjihad terhadap semua tadi. Tidak menanggalkan tepi besi di kepalanya. Tidak menyarungkan pedangnya. Tidak menelanjangi belakang kudanya dari kain alasnya. Dia tidur seperti orang yang berjaga-jaga. Bila terpaksa tidur. Makannya sedikit. Bicaranya bila perlu sahaja. Sentiasa membisu dan hanya berbicara bila perlu. Dan yang menyebabkannya dia berbicara ialah takdir Tuhannya. Tuhanlah yang memperlakukan kemahuannya untuk dia berbicara dan menggerakkan lidahnya di dunia ini sebagaimana dia juga yakni Tuhan juga yang membolehkan semua anggota badannya besok di akhirat untuk berkata-kata tepat seperti dia membolehkan barang beku untuk berkata-kata dijadikan sebab musababnya untuk berkata-kata maka berkata-katalah dia kerana bila Allah mahukan sesuatu perkara diadakan sebab musabab kerananya. Dia mahu menyampaikan perutusannya kepada makhluknya. Dengan cara mengancam dan mengembirakan untuk menunjukkan buktinya kepada mereka. Sebab itu dia membolehkan para Nabi dan Rasul berbicara. Untuk menyampaikan perutusan itu. Bila mereka kembali ke Rahmatullah. Dia lalu menjadikan para ulama yang beramal dengan ilmunya mengambil tempat itu. Maka mereka pula yang berbicara menyampaikan apa yang baik. Buat makhluk menggantikan para Nabi dan Rasul. Nabi SAW bersabda, Al-ulama'u warasatul anbiya. Para ulama itu adalah pewaris para Nabi. Liwayat Ibn Majah. Selimun dan muslimat, senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi dalam wasiat, nasihat, ingatan daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kata Syekh, wahai ulam, wahai anak-anak muridku, wahai orang-orang yang ingin mendengar bicaraku dan ingin mematuhi segala perkara yang akan kusampaikan, lindungilah diri kamu dengan taqwa. Jagalah batas-batas hukum hakam. Yang syariat. Dan selalulah berjihad. Melawan diri kamu, hawa nafsu kamu, syaitan dan teman-teman jahat. Syekh menyebut antara perkara yang paling penting dalam kehidupan orang beriman ialah sentiasa mempertingkatkan takwanya. Dia adalah pelindungannya. Kalau sekiranya kita menganggap duit itu perlindungan kita, kita sentiasa meningkatkan simpanan duit kita. Ramai orang simpan duit lalu berkata, ini untuk masa depan kami. Ini untuk protection kami. Dan bila mana kita perlukan kawan untuk melindungi kita, lalu kita mengamalkan kawan-kawan kita. Bila mana kita memerlukan kuasa melindungi kita, lalu kita mencari kuasa. Kita lupa bahawa kekuatan tanpa tentera tanpa takhta tanpa harta itu namanya takwa dan Allah Taala memberikan takwa ini peluangnya sama rata pada semua orang dalam persaingan Allah tak beri peluang yang sama rata untuk dunia sebahagian kita mungkin dapat dunia sikit ada yang dapat banyak tetapi untuk takwa Allah jadikan ia satu penilaian yang dia perolehi oleh semua orang. Kan itu bila Allah Ta'ala berkata penilaian Allah dengan firmannya, Inna akramakum inda atqakum. Orang yang paling mulia, dia si Allah ialah yang paling bertakwa kepada Allah. Dia sebut paling bertakwa kepada Allah, itulah penilaian Allah Subhanahu Wa Taala. Itu takwa. Maka siapa pun boleh mencari nilai ini. Petani, peniaga, orang yang memegang jawatan, orang yang punya kedudukan dalam masyarakat atau sebagainya. Takwa satu percaturan dan satu persaingan yang sama. Karena itu bila seorang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka takwa itulah sebenarnya yang akan melindunginya. Ada seorang sahabat Nabi, dia datang jumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu berkata kepada baginda, wasiatkan padaku ya Rasulullah. Nabi kata apa? Ittaqillah hai sumakunta. Bertakwalah pada Allah di mana pun kau berada. Ada seorang lelaki lain datang bertemu baginda sallallahu alaihi wasallam lalu beliau ingin bermusafir. Lalu dia meminta Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakannya. Baginda berkata, Zawadakallahu taqwa." Allah Ta'ala membekali kamu dengan takwa. Bila Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran dengan firmannya وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى Carilah bekalan. Sebaik-baik bekalan itu takwa. Tentu bila kita perhatikan ayat ini yang turun pada musim haji berkenaan dengan ibadat haji. Bila sekumpulan penduduk Yaman mereka ini menunaikan haji tanpa membawa bekalan. Lalu bila ditanya kenapa tak bawa bekalan, mereka kata kami orang yang bertawakal pada Allah. Tetapi bila mana mereka sampai waktu makan, lalu mereka mula meminta dengan orang-orang yang membawa bekalan. Maka Allah turunkan ayat ini. Carilah bekal. Sebaik-baik bekal itu takwa. Apa kaitan dengan peristiwa dan cerita ini? Bahawa di antara makna takwa itu kamu tidak membebankan orang lain. Maka itu takwa. Takwa satu lafaz induk yang mengalir di bawahnya pelbagai tuntutan-tuntutan, pelbagai perintah-perintah, pelbagai larangan-larangan. Bila sebut tentang takwa, maka ia perlu di perkukuhkan dengan menjaga batasan syariat. Itu yang pertama. Segala batasan batasan syariat yang berkait dengan halal haram dosa pahala. Kan itu ini menuntut kita untuk mengetahui perintah-perintah Allah. Perintah-perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tak tahu perintah Allah, perintah Rasul, bagaimana kita boleh jadi orang bertakwa? Innama bila Allah menyatakan Innama yakshallaha min ibadihi ulama Bausanya orang-orang yang benar-benar takutkan Allah di kalangan hambanya ulama Tetapi kalau kita sebut perkataan ulama kita pun faham ulama Pandai, orang tahu banyak perkara Berarti untuk mencapai ketakuan, kita perlu menjadi ulama. Tetapi bukan ulama dengan maksud berjawatan. Bukan ulama dengan maksud gelaran orang panggil kita tuan guru kiai bukan tapi ulama dengan maksud kita mengetahui ini perintah ini larangan ini suruhan ini cegah ini pahala ini dosa maka semua orang mesti menjadi ulama dengan makna itu ini yang disebut qul aliman jadilah kamu orang alim au mutaalliman atau orang yang senantiasa belajar atau mustami'an atau orang yang sentiasa mendengar atau muhibban atau yang mencintai ilmu ini. Wala takun khamisan fatahlik dengan jadi orang yang kelima maka nisai kamu akan binasa. Bila Imam Asy-Syafi'i r.a taala berkata, "An-nasu sifan, alim atau muta'allim." Manusia cuma dua jenis. Orang alim dan orang belajar. Erti kalau kamu tak jadi dua golongan ini, kamu tak jadi manusia. Atau dengan bahasa lain, tak lengkaplah kemanusiaan kamu. Maka kita selalu dengar orang kata, ni tak ada sifat manusiawi. Ni tidak berperi kemanusiaan. Merujuk kepada perbuatan-perbuatan jahat. Tapi sebenarnya, bila kita menyahkan ilmu dalam diri kita, kita sudah tidak berperi kemanusiaan kita dah tak ada nilai kemanusiaan kerana nilai manusia itu dengan ilmu. Daripada ilmu itulah yang akan membentuk takwa. Sebab itu kita tak jumpa orang jahil bertakwa. Orang jahil dia tak boleh bertakwa. Macam mana nak bertakwa di langgar semua perintah Allah. Dia tak pernah peduli akibat. Yang benar-benar bertakwa itu orang-orang ahli. Oleh sebab itu, bila disebut tentang takwa itu dibatasi dengan syariat. Kemudian beliau menyebut Takwa itu ada musuh Tuan-tuan takwa ni ada musuh Apa musuh takwa? Pertama diri sendiri Kerana setiap kita ingin mencari Kepentingan diri kita sendiri Kita nak kita lebih selamat Kita nak kita lebih kaya Kita nak kita yang didahulukan dalam semua hal Maka takwa ini menuntut kita mengorbankan diri sendiri. Kali itu orang-orang yang bertakwa kita dapat melihat bagaimana dia tidak meletakkan bahagian untuk dirinya melainkan dia meletak bahagian itu keutamaannya pada orang lain. Kalau kita sebut seorang ayah lah pasti keutamaannya semua pada anak-anaknya. Walaupun dia tak beli baju raya anak-anaknya mesti ada. Kalau kita letak ibu lah keutamaannya pada anak-anaknya walaupun anak-anaknya disanggup berlapang untuk anak-anaknya makan. Kalau kita sebut pemimpin sebenar keutamaannya pada rakyat. Maka kalau pemimpin tak utamakan rakyat kita marah, dia jatuhlah pemimpin macam ni. Setiap orang ada keutamaan dia. Maka orang beriman keutamaan mereka ialah takwa kepada Allah dengan cara melawan kepentingan diri mereka. Keinginan mereka, contoh kita nak makan, kita nak tidur, kita nak sekian-sekian tapi kita lawan. Akhirnya di syariat akan puasa. Apa yang kita lawan? Makan. Itu keperluan kita, ya. Hidup mati kita dengan makan minum. Tetapi ada yang lebih utama daripada makan minum. Untuk kita jaga takwa. Kita memang nak jaga fizikal kita. Kalau itu kita perlu makan dan minum. Tetapi kita lebih perlu jagakan takwa kita. Kalau itu kita tak boleh makan dan minum. Ya, perbezaan. Untuk menjaga fizikal kita perlu makan dan minum. Tapi untuk menjaga takwa, kita perlu korbankan makan dan minum. Kita tak boleh makan. Kita tak boleh minum. Itu cara untuk kita bertakwa. Tentang komando, dia berlatih nak jadi kuat. ialah dia melawan keperluan dirinya. Dia memaksa dirinya tidak tidur. Dia memaksa dirinya tidak rasa seronok. Berkaki ayam, tak berbaju, kadang tak berseluar mungkin. Berada di dalam hutan, tidur dalam lopak air, makan apa sahaja yang ada. Semua keinginan dirinya dibuang. Akhirnya dia keluar sebagai seorang yang mendapat beret hijau, kuat, gagah. Maka kita pula keluar untuk mendapat ijazah pangkat takwa pada Allah. Baik, musuh pertama kita diri sendiri, keinginan kita. Yang kedua ialah hawa nafsu. Bila sebut hawa nafsu ialah keinginan-keinginan yang bertentangan dengan perintah Allah. Seperti mengambil harta orang lain. Seperti dengki. Seperti ingin menjatuhkan maruah orang lain. Maka itu semua keinginan hawa nafsu. Biar kita je survive orang lain tak survive. Bila kita menolak sebarang bentuk nasihat, itu hawa nafsu walaupun nasihat itu untuk kebaikan kita. Sekali orang nasihat kita kata oh awak ni asyik cari salah saya je, semua saya salah ni. Maka orang ni sebenarnya sedang mengikut awak nafsu. Sebab nasihat bukan maksud mencari salah. Nasihat memperbetulkan yang salah. Kadang-kadang kita nampak salah. Kadang-kadang orang. Perumpamaan nasihat macam cermin. Waktu kita melihat cermin dia akan menampakkan apa yang kurang di sisi kita. Lalu kita membaiki. Tapi kalau kita ikut awal nafsu, orang nasihat, kita pun milih-pilih nasihat. Kita pun tak nak terima nasihat. Walaupun kita tahu benda tu salah, terang-terang salah. Tapi setiap kali orang nasihat, kita bunuh semangat orang beri nasihat. Tak payahlah nasihat saya, awak tu jaga diri awak dulu. Sebenarnya kita sedang ikut awal nafsu. Tak payahlah nasihat saya, saya ni semua tak betul, awak je betul. Tentang ini, dialog-dialog orang menolak nasihat. Khususnya bila orang yang menasihati kita, orang yang kita tak berapa suka. Kita menolak. Ini sebenarnya hawa nafsu. Sebab itu kata Sayyidina Ali, Unzul maqal walatangzul Lihat apa yang dikatakan dengan lihat siapa yang berkata. Ini nasihat. Allah jadikan ia sebab untuk kita menundukkan diri. Kadang-kadang nasihat datang daripada orang yang lebih rendah pada kita. Kadang-kadang nasihat datang daripada orang yang lebih tinggi pada kita. Tapi untuk melawan hawa nafsu kita boleh terima nasihat daripada mana pun sumbernya. Yang ketiga musuh takwa syaitan. Dan kita tahu apa syaitan buat? Mengilhamkan kepada diri kita segala kejahatan. Segala kejahatan. Kalau kita dapati keinginan kita buat taat itu lemah, itulah diilham ilham syaitan yang telah masuk dalam diri kita. Kita malas membaca, kita malas belajar, kita malas berkiam mulai, kita malas mengaji Quran, kita malas solat, kita malas bersedekah. Kita malas berbuat baik, itu semua datang daripada syaitan. Kenapa? Bila mana kita malas buat baik, kita cenderung pula buat jahat. Ha, itu memang confirm syaitan. Ya, kita malas untuk bercakap benar, lalu kita pun bercakap bohong. Kita malas bersedekah, lalu kita pun mengambil hak orang lain. Kita malas menuntut ilmu, lalu kita pun banyakkan berhibur. Setiap kali kita buat perkara, meninggalkan perkara yang diperintahkan, kita akan buat perkara yang dilarang. Maka itu adalah peranan syaitan. Kalau seorang tidak mau berkata yang baik, tiba-tiba dia mengutuk, mengeji, maka dia datang daripada syaitan. Dan yang keempat ialah teman-teman yang jahat, kawan. Tuan-tuan kita, saya dah sebut kekuatan, separuh kekuatan kita daripada kawan-kawan kita. Kawan-kawan memang berperanan dalam mengubah karakter kita. Sama ada kawan-kawan di alam maya. Contoh kita ada kawan-kawan di alam maya. Zaman sekarang zaman kuliah online. Maka kawan-kawan terbentuk dalam sistem maya tadi. Kita saling sapa-menyapa, tegur-menegur. Kita saling membuka biodata dia, dia membuka biodata kita. Kita cuba menek... Meng... Men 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 kita katakan mengembirakan dia dengan like status dia, dia juga demikian. Lalu wujudlah satu persahabatan maya. Lalu kita mula rasa keintiman dia. Keakraban, kemesraan. Maka lihat. Keakraban kita apakah membawa kepada keuntungan agama atau sebaliknya. Kalau dia seringkali tek kuliah pada kita, tek nasihat pada kita. Ini yang baik-baik, maka kita tahu ini kawan baik. Tapi kalau sebaliknya kita tahu dia bukan lagi kawan baik kita. Dia tak suka lagi di teks, di pesan-pesan kuliah, maka dia bukan lagi kawan kita. Ya kita tak kata dia jahat lagi tak. Selagi mana dia tak mendorong kita buat maksiat, kita tak sebut dia kawan jahat. Walaupun sebaik-baik kawan yang mendorong kita buat baik. Tetapi kawan yang sederhana yang tidak dia mendorong kita buat baik, tidak juga dia mengajak kita buat jahat. Itu yang sederhana nama dia. Kawan yang lemah, ialah yang mudah terpengaruh. Tuan-tuan kalau hari ini sistem pendidikan maya yang dilakukan oleh semua satu dunia oleh guru-guru kami yang utama mengajar secara online dan sebagainya. Maka semuanya ini tuan-tuan membentuk kawan-kawan baik ataupun buruk. Bukan jelas kalau kita sebut Facebook, Twitter, IG dan media-media sosial lain. Di situlah kita memperlihatkan kita apakah kita benar-benar bersungguh mencari kawan baik atau tidak. Kalau kita gagal tuan-tuan sekalian, dalam muka buku kita itu adanya status-status yang bersifat mungkar, maksiat, kufur dan lain-lain. Apakah kita redha? Kita kena ingat daripada wall kita itu, daripada Facebook kita, itu adalah rumah kita. Dan itu adalah kehidupan kita. Kalau ada status-status status yang mungkar, lalu kita biarkan tanpa kita hide dia paling kurang atau unfriend dia sebagai keusah kita, berarti kita membiarkan dalam kehidupan kita ada perkara yang merosakkan takwa kita. Maka hati-hati. Biar tuan-tuan waktu buka Facebook, tuan-tuan dengar semua daripada sahabat-sahabat yang baik. Tak ada yang kat kelompok yang memfitnah, kelompok yang mengajak kepada kebencian, kelompok yang mengajak pada perbalahan. Kadang-kadang kita lihat ada kelompok-kelompok yang suka mengajak perbalahan lalu di-uploadkan satu isu lalu untuk diberbalahkan. Maka ini semua mengugikan kita. Dahlah kita tak jumpa. Jumpa macam tu lalu kita berbalah pula. Tentang, -tentang perbalahan yang paling aneh, perbalahan yang tanpa jumpa. Secara hakiki, hanya jumpa secara maknawi. Lalu kita berbalah. Ruginya kita kerana kita sudah terhalang mendapat kebaikan Kadang-kadang tuan-tuan sampai pengkat mereka wujudkan perbalahan mereka dalam label Ini ustaz-ustaz jangan tengah ceramah dia Ini ustaz-ustaz yang oh ini bagus. Ini tak boleh. Tetap pelabelan itu merugikan kita kerana kita tak dengar semua daripadanya. Allahumma illa melainkan memang dia ternyata sesat. Membawa idea kekufuran dan sebagainya. Tetapi kerana kadang-kadang membawa perbezaan pandangan dan pendapat. Tidak menjadikan kita tawa hati untuk mendengar nasihat dia. Kebaikan dia. Kali saya katakan rugi kalau kita cepat sangat meninggalkan orang yang kita belum dapat manfaat yang banyak daripada dia. Maka ini bicara kita tentang teman sahabat-sahabat kita. Kemudian kata Syekh lagi, orang beriman sentiasa siap siaga berperang berjihad. Umpama dia ialah umpama panglima perang atau tentera yang tak pernah mungkin tanggalkan topi dia. Atau tidak pernah mungkin sarungkan kembali pedangnya atau membiarkan kudanya tanpa alas untuk menunjukkan kesiapsiagaannya untuk sentiasa bermujahadah. Dan orang beriman itu, kalaupun dia tidur, kerana terpaksa tidur. Umpama seorang yang berjaga, bimbang nanti ada pencuri yang menceroboh. Maka dia pun jaga. Jaganya pun, kalau tidur pun, tertidur bukan tidur. Tertidur dalam keadaan dia tak ingin tidur. Kemudian kata Syekh lagi, Waktu itu dia akan ada sifat-sifat. Baik. Mujahadah ini untuk mendapatkan takwa. Dia perlu punya sifat-sifat mujahadah. Yang pertama ialah mula makannya sedikit. Bicaranya bila perlu. Dan menyebabkan dia tidak berbicara mengenai apa yang Allah perintahkan. Tanda apa yang Allah perintahkan ialah amal makruf nahi mungkah. Dan sekadar hajat keperluan kita. Yang kita tak perlu, kita tak bicara. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Antartanda indahnya keislaman seseorang meninggalkan apa yang tidak berkenaan dengannya. Maka waktu itu bicaranya hanya bicara yang Allah Taala perintahkan. Atau bagaimana bicara yang Allah perintahkan. Bukan seluruh pergerakan anggota badannya apa yang Allah Taala perintahkan. Artinya kita cek dan tengok balik. Kenapa kita bercakap untuk apa kita bercakap dan kerana apa kita bercakap bila kita faham tujuan-tujuan kita berkata-kata maka tahulah kita ataupun selamatlah kita daripada bicara yang tidak perlu para nabi alaihi wasallam mereka orang yang diperintahkan oleh Allah berbicara wama arsalnaka illa balagul mubin tidak kami utuskan kamu wahai Muhammad Melainkan untuk bercakap Berkata-kata dengan jelas Yang ini menyampaikan dengan jelas Maka para Nabi semuanya diperintah bercakap Selepas kewafatan para Nabi alim salatu wassalam Maka perintah bercakap itu Pergi kepada para alim ulama Maka para alim ulama Perlu bertakwa dalam percakapannya Yang pertama Percakapannya datang daripada perintah Allah dan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, percakapannya ialah percakapan yang sentiasa memberi manfaat. Dan yang ketiga, percakapannya bukan percakapan yang membawa kepada perpecahan, tapi membawa kepada penyatuan. Yang keempat, percakapannya ialah percakapan yang datang daripada sifat kasih sayang. Bukan kerana kebencian, bukan kerana Faktor-faktor yang lain. Di percakapan tadi datang daripada sifat kasih sayang. Tentu kalau seorang ibu bercakap dengan anak dengan kasih sayang, seorang ayah, seorang pemimpin, maka percakapan itu yang sebenarnya akan memberi kesan dalam hati manusia. Tapi percakapan yang penuh dengan dendam, dengan kebencian, dengan prejudis, maka semuanya ini tak akan memberi kebaikan. Maka kalau seorang bercakap dengan perintah Allah, dengan perintah Rasul, percakapan yang bermanfaat, percakapan yang mendamaikan, dan percakapan daripada kasih sayang, maka ini percakapan yang benar-benar memberi impak kesan yang besar pada setiap yang mendengar. Tapi hari ini tuan-tuan kita bercakap kurang kasih sayangnya. Hari ini kita bercakap kurang untuk menyatukan umat. Hari ini kita bercakap kurang untuk memberi manfaat. Dan hari ini kita bercakap Bukan daripada Allah dan Rasul Lebih daripada kemahuan dan kehendak kita Maka bagaimana seorang layak untuk berkata Dia pewaris Nabi Ya ulama Kata Nabi SAW Innamal ulama warasatul ambiya Ulama itu waris Nabi-Nabi Ya -Nabi. bukan sekadar awak Jadi ulama awak pewaris Nabi terus Tidak Pewaris ada sifat yang perlu diwarisi sebelum dia berkata dia pewarisnya. Pewaris ada akhlak yang perlu diwarisi. Pewaris ada tanggungjawab yang perlu dilaksanakan. Pewaris ada muhasabah yang tinggi yang perlu diperingatkan dirinya setiap hari. Maka ini dia pewaris-pewaris Nabi. Ia bukan gelaran, ia bukan satu kebanggaan untuk orang berkata, oh itu ulama' pewaris Nabi. Bukan begitu semudah itu. Kalau seorang itu ulama tidak semula itu untuk dia terus melayakkan dirinya sebagai pewaris Nabi. Walau dia tak buat apa-apa. Walau dia tak pernah berfikir untuk memperbaiki sifatnya, memperbaiki akhlak, memperbaiki ilmunya dan juga melihat peranan yang besar dalam masyarakat. Bahkan hampir dia kadang-kadang tidak berperanan. Cuma untuk mengambil imbuhan dunia semata-mata ataupun penghormatan manusia padanya semata-mata kalau dia tidak menjalankan tugasnya, maka ini bukanlah sifat ulama yang sebenar. Kerana itu, Imam Al-Ghazali antara ulama yang pertama yang membahagikan antara ulama dunia dengan ulama akhirat. Atau ulama akhirat dengan ulama su, ulama yang jahat. Kerana Imam Al-Ghazali rahimahullah mula melihat seorang menggunakan status ulama sebagai pewaris Nabi ini untuk mengumpulkan bahagian dunianya. Bukan untuk membenarkan penyelewengan-penyelewengan pada pemimpinnya. Bukan untuk membenarkan menjustifikasikan kesesatan-kesesatan yang tersembunyi pada pandangan orang awam. Akhirnya apa yang berlaku? Kelemahan yang berlaku pada umat Islam. Jadi kesimpulan apa yang disebut oleh Syekh Abdul Qadir Jilani. Ialah melazimi taqwa dan menjaga diri dalam perkara-perkara syariat serta melawan empat musuh utama, diri sendiri, hawa nafsu, syaitan dan teman yang jahat. Kemudian Syekh mengajak pada kita sentiasa bersiap siaga untuk bermujahadah. Tidak pernah menanggalkan pakaian peperangan. Yang ini selagi mana kita hidup kat dunia, kita kena tahu ini ialah mujahadah. Innamal hayatu jihadun. Sesungguhnya kehidupan ialah sentiasa berperang. Bukan berperang untuk menetap musuh. Bukan berperang bagi menyembelih musuh. Bukan berperang bagi menyembelih semua sifat mazmumah yang ada dalam diri kita. Setiap hari kita berperang untuk melawan diri kita sendiri. Setiap hari kita berperang untuk melawan orang-orang yang ingin merosakkan diri kita. Ia ini dalam membina hubungan kita dengan Allah SWT. Sebab itu perhatikan siapa yang menghubungkan kita dengan Allah. Maka dakak pegang dia kuat-kuat. Dan siapa yang menjauhkan kita dari Allah, maka tinggalkan dia kalau kita ingin selamat. Ia satu percaturan hidup yang penting. Ia satu keputusan yang perlu dilakukan dengan sesegeranya kerana malakum maut mengintai dan menanti waktunya. Menunggu perintah dari Allah mencabut nyawa kita. Kalau kita berlambat, lambat bertindak. Bimbang-bimbang mati kita dalam kerugian. Bimbang-bimbang mati kita dalam kealpaan. Bimbang-bimbang mati kita dalam kecuaian. Sebab itu mujahadah kita siap siaga kita melazimi takwa dan melihat perkara yang boleh menyuburkan takwa itu amat penting wallahu a'la wa al assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh